Sambutan Hari Kebangsaan 2022 berlangsung meriah dan gilang gebilang. Lebih 100,000 pengunjung hadir di Dataran Merdeka pagi tadi, melebihi sasaran awal iaitu sekitar 50,000 orang. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, ia berdasarkan pemerhatian ke atas kawasan perarakan sepanjang 3 km membabitkan Jalan Sultan Hishamuddin, Jalan Raja dan Jalan Raja Laut selain sekitar Jalan Tun Pirak telah dibanjiri pengunjung seawal jam 4.30 pagi. Macam saya katakan tadi, saya rasa mungkin 100,000. Kalau tengok pada crowd yang hadir berbanding dengan masa yang lalu-lalu. Terima kasih kerana PDRM telah segera menambah anggota dan buat kawalan trafik yang baik. Beliau berkata demikian ketika ditemui media pada majlis sambutan Hari Kebangsaan 2022 di Ibu Negara pagi tadi. Sementara itu, beliau turut berpuas hati dengan kejayaan penganjuran sambutan Hari Kemerdekaan tahun ini, khususnya kelancaran persembahan, perarakan dan pertunjukan membabitkan lebih 20,000 peserta dan 437 aset darat dan udara. Sambutan Hari Kebangsaan 2022 diserikan dengan keberangkatan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Turut hadir Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan isteri Datin Seri Muhaini Zainal Abidin serta barisan kepimpinan negara. Dalam perarakan kali ini, 60 pegawai kadet Akademi Latihan Ketenteraan Universiti Pertahanan Nasional dan kadet pelatih Pusat Latihan Polis Diraja Malaysia dipertanggungjawabkan membawa jalur gemilang gergasi. Uniknya, perbarisan tahun ini turut membabitkan perarakan 30 kenderaan klasik yang membawa karyawan seni tanah air serta perarakan 65 motosikal berkuasa tinggi daripada Persatuan Motosikal Berkuasa Tinggi Malaysia serta kereta berhias daripada syarikat berkaitan kerajaan JLC dan swasta. Kemajmukan pelbagai kaum turut dipamerkan dengan penyertaan 84 orang asli dalam perbarisan diketuai Timbalan Speaker Dewan Rakyat yang juga Ahli Parlimen Cameron Highland, Datuk Ramli Mohamad Nor. Selain itu, perarakan aset keselamatan dan pertahanan negara antara yang menarik perhatian pengunjung iaitu membabitkan pasukan bomba Angkatan Tentera Malaysia ATM, Polis Diraja Malaysia PDRM serta Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Maritim Malaysia. Selain beberapa aset tentera laut Diraja Malaysia TLDM yang membawa misil, torpedo dan periuk api. Kemuncak acara yang dinantikan rakyat Malaysia pastinya pertunjukan udara oleh Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM antaranya dibarisi 5 pesawat pejuang Sukhoi Su-30 MKM yang diterbangkan dengan kelajuan 500 km sejam selain 2 pesawat F-18D Hornet dan 4 Bayhawk.